Kita ke perkembangan sukan. Hanya satu perlawanan Liga Super berlangsung semalam menyaksikan pasukan Felda United gagal memanfaatkan peluang beraksi di laman sendiri untuk mencari kemenangan pertama apabila sekadar berkongsi satu mata diikat Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNPFC di Stadium Tun Abdul Razak jengka 1 sama. Jaringan penyamaan Muhammad Hadin Azman menyelamatkan maruah The Fighters. Dalam perlawanan ini, kedua-dua pasukan mempamerkan aksi seimbang pada 15 minit pertama. Bagaimanapun, pelawat PKNPFC hampir mendahului pada minit ke-16 apabila lambungan Muhammad Fazrul Hazri Muhammad Kadri sedikit tersasar di bahagian kanan pintu gol meskipun berjaya memperdaya Nur Azlan Razali. 4 minit selepas itu, penyerang import Felda United, Josie Nishad pula berpeluang meletakkan tuan rumah di depan. Namun, rembatan kencangnya dari luar kotak penalti ditangkap kemas Amar Ashraf Omar. PKNPFC sepatutnya lebih awal mendahului, namun gol jaringan Yashir Pinto dibatalkan pengadil Fitri Maskon kerana berkedudukan offside. Akhirnya, kealpaan pertahanan tuan rumah membau padah apabila penyerang import PKNPFC Thomas Abih menanduk masuk hasil sepakan percuma yang diambil Muhammad Fadil Idris pada minit ke-35. Kerisauan dan debaran penyokong The Fighters terlerai apabila ketua pasukan Muhammad Hadin Azman berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-67. Kedudukan satu sama ini kekal hingga tamat perlawanan untuk Felda United menduduki tangga ke-6 dan PKNPFC berkedudukan ke-10 liga.